komandan Brahi tu hmm. dia sama saiz dengan kapal-kapal yang lain tu ok uh, ada kemungkinan tak? kalau diikutkan uh, ikut, baca, ikut kajian lah hmm. Uh, yang saya ingat panjangnya 50 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dalam rancangan sembang santai aa, dalam apa, channel Studio and Production. Alhamdulillah kita jumpa pada hari ini. Eh, tapi dalam aa, rakaman lah eh, kita tak dapat buat live. Kita buat secara rakaman lah. Eh, aa, sebab kalau kita buat live, kebiasaannya line tak kuat apa sebab saya dekat luar sekarang ni And hmm. dek, saya ke kawasan uh, Sauderius untuk kita sembang uh, tentang sejarah dan isu semasa sejarah pada hari ini. Um, sejak kebelakangan ini uh, adalah cerita-cerita tentang sejarah-sejarah uh, apa sejarah Melayu kan Uh, tapi sebelum saya teruskan uh, saya ucapkan terima kasih kepada anda semua yang setia bersama channel Studio NS Explosion, terutama dalam chat, apa dalam rancangan uh, eksplorasi misteri mistik dan sembang santai. Nah, uh, sebab ramai juga yang tanya uh, bila nak ada lagi sembang santai kan? Uh, sebab saya pun uh, sibuklah dengan urusan saya dan saudara Yus pun uh, sibuk dengan urusan dia. Uh, hari ini kita dapat Aa, buat rakaman untuk sembang santai eh saya doakan semoga semuanya diberikan kesihatan yang baik dipermudahkan segala urusan dan di aa, mendapat apa ni aa, rahmatlah dari Allah eh insyaallah aa, kita akan teruskan cerita dengan Yus tentang isu tentang penemuan a rangka kapal eh baru-baru ni eh dekat Melaka dikatakan aa, di Pulau Melaka lah eh, um, Uh, penemuan uh, sebuah rangka kapal yang dikaitkan dengan mendam berahi uh, itu yang kita nak uh, ceritakan adakah mendam berahi ni wujud ataupun uh, uh, cerita mitos ke uh, dan adakah penemuan uh, rangka kapal ataupun kayu uh, kapal ni betul-betul uh, berkaitan dengan uh, mendam berahi yang diceritakan dalam Sejarah Melayu Terutama dalam Sulalatus Salatin lah Jadi Mungkin okay, Sarah Yus Ada pandangan dia Untuk dia kongsikan pada hari ini. Harap kita dapat sikit ilmu lah ya, Tentang uh, Penemuan uh, apa, Tentang kapal ni Jadi kita Bawa isu ini uh, Pada hari ini Dekat uh, Sembang Santai Jadi Yus macam mana? Okey, uh, mengenai isu yang hangat diperkata, diperkatakan uh, oleh peminat-peminat sejarah ni hmm. uh, berkaitan dengan penemuan rangka kapal yang dikatakan uh, dikaitkan dengan mendam berahi ni hmm. dan uh, saya nak jawab dulu betulkah mendam berahi ni wujud atau tidak hmm. Okey, uh, mengikut seorang uh, pengkaji arkeologis Nusantara daripada Jerman iaitu Dr. Hirsch H. Lip, Lipna uh, yang kali bahawa sebenarnya kapal ni memang wujud dan uh, dan kapal ini memang ada kaitan dengan uh, Kesultanan Melaka serta juga dikaitkan dengan Hang Tua uh, okay. kapal ni dikatakan mula dibina ketika uh, Sultan Melaka uh, ingin meminang seorang puteri daripada Majapahit dan telah memerintahkan uh, pegawai-pegawai uh, uh, istana terutama sekali bendahara dan laksmana itu orang tua uh, dan apa bendahara pemberak uh, untuk uh, membina sebuah kapal yang besar dan uh, bukan setakat sebuah kapal sahaja dibina sebenarnya kapal bendahara ini dia ada macam kalau sekarang ni dipanggil fleet tujuh buah kapal yang kita tahu cuma benda berahi saja. tapi sebenarnya ada tujuh kapal. Antaranya sekepal, bakil tuasa, lepas tu miratu sofi, benda berahi dan ada dua kapal lagi yang tak dikenali nama dia. Oh itu ada. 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 Ada, ada. Dia, ada apa tadi? Enam. Tujuh. Tujuh. Tujuh, ha, tujuh kapal sebab dia takkan pergi se, tu sebuah kapal dia, dia mesti hmm. ada kapal-kapal pengiring kalau kita hmm. tengok zaman sekarang pun kalau uh, katakan apa macam, okey kita bayangkan aircraft carrier hmm. uh, kan? dia hmm. mesti ada kapal pengiring dengan logistik hmm. dia, dengan kapal destroyer hmm. dia dia tak boleh pergi satu je gitu hmm. uh, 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 kan, jadi yeah. uh, sama juga dengan uh, dengan hmm. masa dulu lah, zaman-zaman dulu sebab uh, kita tahu Melaka ni memang orang uh, mempunyai apa uh, teknologi dalam maritim hmm. Ha, dengan kekuatan maritimnya dan tak mustahil jika mereka di Laksmana hmm. kan Laksmana satu jawatan yang besar tu kenapa jawatan tu besar hmm. sebab apa dia ya, jawatan Laksmana jadi dia kena uh, menjaga uh, perairan Melaka ni dalam, hmm. dan memerlukan kapal yang banyak oh. Ha, jadi okay. benar berakhir tu dia macam orang kata flagship itu kapal oh. utama hmm. jadi dia ada kapal-kapal lain ni Oh. Ha, tarik dia Sofi dan beberapa lagi lah kan. Hmm. Jadi uh, Biasa, dia, dia, dia saiz setiap kapal tu berbeza-beza lah. Ha, saiz setiap kapal tu berbeza dan menambahi yang paling besar sebab hmm. Uh, Sultan yang duduk situ dan juga kegunaan kapal tu sendiri sebagai uh, sebagai apa hmm. untuk misi-misi seperti diplomatik hmm. ketika apa Uh, pelayaran ke negeri China kan hmm. uh, Lepas tu Dan kapal tu lebih besar Dia pun juga digunakan ketika Untuk membeli uh, meriam dan ubat bedil hmm. Di Stabul hmm. uh, Kalau kapal tu kecil memang tak boleh lah hmm. Dan juga dikatakan kapal tu juga digunakan Untuk membeli gajah di Siam hmm. uh. Jadi ada, ada kemungkinan tak Saiz kapal mendam berakhir tu hmm. Dia sama saiz dengan kapal-kapal yang lain tu Okay uh, Ada kemungkinan tak kalau diikutkan a um, mengikut baca mengikut kajianlah hmm. Uh, yang saya ingat panjangnya 54.9 meter. Hmm. Uh, 54.9 meter. Dia hmm. uh, panjang tu. panjang tu. Hmm. Panjang, panjang hmm. untuk kapal zaman dahulu kan. Hmm. Uh -huh. uh, dan mungkin kapal-kapal yang lain yang mengiring yang yang tu mungkin dia pendek sedikit. Uh -huh. uh, kalau kita bandingkanlah dengan kapal Uh, kita tengok cerita Pirate of the Caribbean hmm. kan hmm. taklah so sangat itu kan punya hmm. jarak dia dan antara apa uh, bilik kapten dengan hujung tu kan hmm. uh, jadi cuba bayangkan 5.4.9 meter Spa kalau lari 100 meter tu dah separuh dah separuh ha lah. ah. <laughs> hmm. Jadi uh, kapal ni ah ni yang hmm, yang, yang hebatnya orang hmm. Melayu dulu mungkin hmm. itu mereka lah, tak ada benda lain nak buat. <laughs> <laughs> ah, dikatakan kapal benda berakhir ni mengambil masa 30 hingga 40 hari untuk disiapkan. Oh, kejap juga. Ah, <laughs> kejap, kejap juga kan. Okay, itu itu satu itu menunjukkan satu bahawa Melaka merupakan ada teknologi buat kapal. Hmm. Kedua apa, apa ke penguasaan maritim ni kuat hingga hmm. mereka boleh buat kapal tu sekejap je. Hmm. lepas tu uh, kapal tu sendiri untuk menabrahi mempunyai tujuh laras meriam. Hmm. Ha, uh, hmm. jadi memang uh, jadi satu kapal yang jadi kebanggaan dan kekuatan lah hmm. untuk kerajaan Kesultanan Melayu Melaka dahulu. Hmm. Dan uh, dia ada, ada ada juga yang kata kapal mendam rahi ni dia macam apa ni kapal pertahanan ya yeah, dia, yeah. uh, dia dia dua fungsi ada uh, dua fungsi. fungsi satu uh, sebagai pertahanan hmm. dan satu lagi sebagai hubungan diplomatik dan juga uh, untuk untuk apa okay, macam ketika uh, apabila raja melaka pergi ke hmm. negeri Cina kan hmm. jadi mereka gunakan mendam berakhir tu dan ketika pulang hmm. maharani Cina telah menghadiahkan Uh, Atap-atap jubin tu mm. Untuk digunakan di Istana Melaka mm. Dan uh, Berat Atap-atap jubin tu yeah. Kan yeah. Dapat ditampung oleh Mendam berahi tu Jadi kita mm. boleh bayangkan Kekuatan kapal tu mm. Bila untuk kita buat jubin Apa Untuk buat atap uh, jubin tu sendiri Dah satu keping pun dah berat yeah. Kan yeah. Untuk nak Nak tutup satu Istana tu Macam mana lagi mm. Kan Mesti perlu banyak kan mm. uh, Jadi setiap keping tu mendambahi tu boleh angkat Hmm. Ha. Jadi uh, apa eh uh, dia penemuan yang dekat dekat Melaka tu yang baru-baru ni kan. Hmm. Uh, apa apa yang menyebabkan ada yang berpendapat ah uh, ini rasanya kapal mendamrai. Oh. Padahal dia dia belum keluar lagi ni. Okey, dia ha. gini. Uh, kita tahu seperti yang saya katakan tadi Bahawa kegunaan kapal apa benda berahi ni memang uh, banyak gunanya mm. ya mm. telah telah belayar dia ke 17 negara mm. ketika itu mm. termasuk Q uh, mm. uh, di Jepun mm. Jeddah uh, Turki mm. Siam China, mm. India uh, dan uh, dalam kapal itu sendiri memang lengkap untuk dijadikan macam rumah mm. uh, ketika sultan Melaka ke Pahit dulu mm. dia jadikan macam rumah Hmm. Uh, untuk dia apa tinggal lah hmm. uh, sepanjang dia dekat Pajar Pahit tu kan hmm. uh, dan uh, apa yang terjadi lepas uh, selepas uh, ketika uh, penaklukan oleh Portugis tu hmm. uh, tak banyak menceritakan mengenai kapan mendap berakhir ni hmm. tetapi Okey, uh, ada yang berteori berpendapat hmm. Uh, kapan benda berakhir laksamana itu laksamana terakhirnya adalah Hang Nadim laksamana hmm. Hang Nadim hmm. okay, kita tahu bahawa laksamana Hang Tuah tu telah hmm. menjadi uh, orang kata kapten kapal lah hmm. uh, benda berakhir itu namun apabila dia melepaskan jawatan dia kepada hmm. anak dia hmm. iaitu Tun Biajid dan masa tu Tun Biajid zaman tu tak ada isu lagi dia tak ada keluar mana-mana tak ada pergi ke sana sini dan dan Tun Biajid pula menghilangkan diri apabila isteri isteri dia bermukah dengan sultan Melaka ketika hmm. itu. jawatan itu telah diambil oleh menantu Hang Tua sendiri iaitu Hang Nadim. Hmm. Dan aa, ketika Melaka diserang Portugis, hmm. Hang Nadim dan kapal bendera itu sebenarnya belayar jauh. Tak ada di Melaka. Hmm. Ha, ada peristiwa bahawa tak sepada Hang Nadim dikepung daripada memasuki Melaka mhm mm ah, kan mm -hmm. ah, dia, untuk membantu pertahanan melaka mm -hmm. ah, jadi ada yang mengatakan bahawa ah, kapal menberahi itu tak di apa tak di tak karam mm. di bayam melaka sebab ah, sebagai tak semena dia takkan meninggalkan kapal dia tu mm -hmm. jadi selepas yeah. kejatuhan melaka ah, ah kuat itu tu Kesultanan Laka waktu itu telah berpindah hingga ke Johor hmm. dan Laksmana nya ikut sekali iaitu Laksmana Hanadi ikut sekali hmm. dan ini juga uh, berpendapat bahawa Laksmana Hanadi membawa sekali berahi itu hmm. hingga ke Johor. Hmm. Uh, dan laksamana uh, Laksmana Hanadi telah berkhidmat dengan Sultan Tuanku apa keturunan Sultan Melaka di Johor hmm. hinggalah ke Sultan Adi Jalal. Ha hmm. uh, jadi berkemungkinan ni teori saja hmm. bahawa Mendabuhai ikut sekali dengan Laxmananya hmm. ke Johor oh. dan apa terjadi dengan Mendabuhai ketika itu tidak diberitakan. Malah hmm. ada yang kata cuma ada yang mengatakan ini termasuk juga Dr Lieberman sekali. Hmm. Dia telah karam ak akibat di apa di, di langgar ribut. Ah. Oh. Ha. Okay, okay, okay. Jadi Uh, itu penemuan yang dekat Melaka tu dia hmm. mengatakan uh, apa ni uh, kapal milik uh, di uh, seorang pemilik pembesar hmm. uh, yang apa pembesar untuk barang dagangan ke hmm. apa kan ha hmm. uh, cuma saiznya tu dia besar umpama macam uh, macam kisah lah sebab yang kita kenal mendabrah yang paling besar kan hmm. kita tak tahu ada kapal lain yang lebih besar juga okey Okay mungkin uh, okay. okay. Mungkin dari sini uh, kapal yang dimaksudkan tu seperti saya katakan tadi bukan menabrai saja yang dibina hmm. ketika tu dia ada tujuh lagi tujuh kapal ni. kapal yang pengiring hmm. mungkin ada kapal lagi satu tu dia sama besar hmm mungkin kapal tu juga yang digunakan untuk sebagai pengangkut barang okey bayangkan hmm, hmm. Uh, satu kumpulan kapal flip kan hmm. hmm. pergi ke China hmm. dan ada sultan dia sekali hmm dan Raja China menghadiahkan jubin-jubin tadi tu hmm. saya tu fikir jugak, takkan Sultan Melaka tu hmm. nak duduk sekali dengan jubin-jubin tu hmm, ya, betul jugak ah, eh. kan betul jugak dia eh. mesti kalau dalam zaman sekarang ni dia hmm. ada uh, F, apa ekaf carrier tu, hmm. kapal pengangkut pesawat hmm. dia ada macam kapal KD mahawangsa tu hmm. ha, logistik hmm. dan lepas tu dia ada kapal-kapal penyerang ha, mungkin hmm. kapal tu lah agaknya Ha, mungkin haa. nama dia tadi tu sekepar ke ataupun apa Bakit Wafiz ke hmm. kan hmm. Haa. Ada kemungkinan juga ha. Jadi uh, di mas penuan kapal tu juga dia mengatakan uh, dia, apa, Dia jangka pada uh, 1200 lebih gitu lah 1000, Kira bersamaan dengan uh, penubuhan Melaka itu, dikatakan ketika itulah hmm. Haa, kapal itu. Jadi dia punya carbon dating pada kayu haa, tu mungkin lah. Haa. Haa. Jadi, dia kata haa, mungkin dibina dalam 1200 haa, lebih haa, bersamaan dengan hampir sama dengan apa haa, zaman penubuhan Melaka ketika itu. Haa, dan, dan pada kapal itu ditemui juga siling-siling yang pada zaman haa, Sultan Mahmud Shah, Sultan Melaka yang terakhir. Haa, jadi, mungkin jangka hayat kapal tu Uh, dari awal Melaka sampai ke zaman kemahiran uh, penubuhan Melaka itulah. Uh, hmm. Jadi hmm. ada kemungkinan juga ada kaitan dengan kapal dagang ke apa semua so kan. Uh, Ingat ingatlah dekat perai Melaka tu hmm. bukan kapal-kapal bawa Melaka je ada. Hmm. Melaka tu pelabuhan Melaka tu memang sibuk dengan kapal-kapal daripada seluruh dunia. Daripada hmm. China, daripada India, daripada Arab, hmm. daripada Eropah sendiri. Oh, semua uh, dia kan. Semua ada. Ha, jadi hmm. kalau kata ada penemuan tu jika ada pakar hmm. atau apa pakar yang cari artekaro ni hmm. kan dia akan cuba cari tanda-tanda seperti tanda nama. Hmm. Ha, tanda nama pada kapal tu ha, hmm. macam apa HMS atau hmm. KD wahang wangsa itu kan, dia mesti ada tanda nama. Keduanya dia jenis kayu. Hmm. Kayu apa yang digunakan? Hmm. Ha, kalau kat Malaysia ni kat tanah Melayu mungkin kayu jenis kayu jati ke, hmm. kayu cengal ke kan yang mungkin tak ada dekat negara luar. Hmm. Haa, memang tak ada kat sini je ada. Haa, <laughs> <laughs> memang kan. dari aku ya. Kalau belian. Haa, kan. belian. Kan. Nah, semua dekat Nusantara ni lah hmm. ada kan. Lepas nah, tu peneruan untuk siling-siling tadi kan. Hmm. Okey katakan tu siling tu, jadi di 4 ah itu cuma 30% je kita boleh andaikan sebab apa? Hmm. Ah mungkin cili tu dibawa oleh kapal lain. Oh. Ah, kan. Pun-pun dia terkaram juga kat kan lah, kan situ juga kan. Ah, terkaram kat situ. jadi ha. itulah jenis kayu kalau ada tanda nama dia dan jenis sawuh Ah, ha, jenis sauh. Hmm. Sauh dia. Ha? Sawah di di apa di barat hmm. dan di ayamayu ni lain. Hmm. Ah, ha, kalau kita tahu sawuh kat barat tu seperti yang kita tengok itulah yang Ah, itu kan. Ha. Ya, macam pada cakuk itu kan. Ha. Tapi di Melayu alam Melayu lain sikit. Oh lain. Ah, ha. Oh macam mana? Ha, ah, dia dia macam ada ada macam macam dia macam ada benda tiga segi kat bawah tu. Oh. Pemberat dia, lagi berat pemberat, pemberat dia. dia. Lepas tu ada baru dia ada cangkuk. Tapi cangkuk dia tak berbentuk bulat, dia macam bentuk V tu. Oh. Ha. Okay. Oh lain sikit. Lain sikit. Oh. Itu pun kena tengok juga eh. Ah, itu pun kena tengok ha. juga. Okey okey okey. Jadi jadi Pen, penemuan uh, rangka kapal ni pun sebenarnya pentinglah hmm. untuk uh, apa uh, uh, pihak muzium Melaka Perzim, untuk uh, mengkaji lagi kan uh, mungkin uh, apa penubuhan Melaka tu memang betul dalam 1200 lebih hmm. bukannya 1300 uh, seperti catatan barat uh, jadi ada kemungkinan uh, Melaka tu ditubuh lebih awal ya kan okey aa mengenai penubuhan Melaka ni kita perlu ingat kadang-kadang sejarah ni dia ambil a uh, penubuhan Melaka ni uh, kalau macam kita tanah jajahan hmm. Islam kan hmm. dia ambil pada raja, masa raja tu hmm. memeluk Islam hmm. padahal Melaka tu sendiri mmh uh, ditubuhkan masa tu ketika rajanya belum meluk Islam hmm. kan hmm. Uh, jadi mungkin ada masa yang lama ah hmm. uh, ditubuhkan Melaka lepas tu baru ada pedagang datang hmm. kan ada pedagang datang lepas tu a uh, ada mungkin ada berganti sultan hmm. maka sultan yang mungkin sultan yang generasi kedua atau ketiga yang meluk Islam hmm. dan catatan tu bermula daripada situ ha hmm. uh, okay, okay, okay. okay. okay, jadi saya rasa uh, itu saja perbincangan kita uh, berkenaan dengan uh, kapal uh, menambrahi dan penemuan apa ni rangka kapal yang ditemui di Pulau Melaka. Jadi kalau anda ada apa-apa persoalan kan, boleh komen di ruangan komen. Insyaallah nanti saya ataupun Sadoryus akan balas komen itu dan mungkin kalau ada persoalan-persoalan lain mungkin kita boleh jadikan tajuk untuk apa sembang santai yang seterusnya lah. Sebab perkara ini agak menarik lah. Okey uh, apa yang kita bincangkan ni adalah berdasarkan kepada uh, bacaan dan hmm. uh, kajian pada teori-teori hmm. yang diberikan oleh para pengkaji dan hmm. uh, kita sebagai orang yang peminat sejarah ni kita hmm. kena uh, tapis hmm. uh, kita kena sendiri kita kena fikir hmm. uh, logik atau tidak logiknya hmm. sesuatu apa kajian Hmm, ha, betul -betul. sebab kita tak naklah uh, kita terima budak-budak dan -budak, hmm. nah, nah, nanti ada datang kekeliuran hmm, ha. betul -betul. Nah, jadi uh, saya ucapkan terima kasih pada anda semua yang menonton dari awal sehingga akhir video ini semoga apa yang hmm. dikongsikan ini sedikit sebanyak dapat uh, hmm. memberi penerangan lah tentang uh, kapal rahi, kan? Uh, ataupun jenis-jenis kapal lain yang pernah Uh, saudara Yus katakan tadi ada enam atau tujuh uh, kapal selain mendam rahi yang kita tak tahu kan jadi, takkan uh, dia pergi satu gitu kan ha, kan dia, <tuk ayo>. orang kurang <tuk> kapal lanon kapal lanon pun 2, tiga tau jadi punya tu tau ha, uh, kan okay. uh, uh, jadi itulah uh, memberikan kita perspektif yang barulah uh. eh, jadi kita, wala, bagaimanapun kita tunggulah uh, kajian penuh uh, dan laporan penuh daripada pihak perzim Melaka uh, Melaka Uh, untuk uh, kita sama-sama kita uh, tengok apa keputusannya ha, kapal apakah itu adakah betul-betul itu kapal menang berakhir ataupun kapal dagang uh, milik seorang uh, bangsawan yang tak dikenali lagi kan uh, jadi uh, semoga Jack Sparrow InsyaAllah kita jumpa lagi jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe uh, channel ini Uh, dan kalau siapa nak beli baju ni uh, boleh tengok dekat saya punya TikTok tengok dekat, bahagia, <coughs> dekat bahagian showcase. En, uh, itu uh, bolehlah uh, beli. Dan jangan lupa untuk tekan butang join untuk jadi ahli IMM uh, kerana banyak cerita yang yang saya uh, buat uh, untuk ahli sahaja yang boleh uh, uh, menontonlah. Uh, tentang sesuatu perkara yang kita tak boleh uh, cerita secara apa cara umum lah kan eh, dia hanya untuk ahli dan dia ada kaitan dengan perkara rahsia lah kan eh, hmm. uh, insyaallah masuklah cerita mengenai siapa jodoh saya memang saya tak boleh cerita <laughs> kan? Hmm. Ha, jadi insyaallah kita jumpa lagi pada video akan datang. Ha, semoga kita jumpa lagi insyaallah. Akhir ha, kata Yus. Okey, saya hari ini nak mengucapkan banyak-banyak uh, terima kasih ha? kepada saudara Hazrin daripada masjid ha. Uh, Al Husna Bandar Tegal kerana telah Menjadikan ruang kami yang selesa ha, betul. ni. Ha, betul. Ha, okay, kita hari ni bukan dekat rumah siapa-siapa. Ha, bukan dekat studio Tik Nazri, bukan hai. dekat apa rumah saya tapi kat dalam masjid. Ha. ha, ha, ha. pertama kali ni. Ha. jadi tak ada gangguan-gangguan misteri eh <laughs> untuk apa live hari ni. Untuk kat mana kali ni? Walaupun kat sebelah tu apa? Ha, uh, masjid Al Alamak. <laughs> <laughs> masjid Al Kain Kapan semua. Ha. Kan? Ha. Kat sebelah <laughs> je bila lupa pula. Lupa. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih kepada pihak Masjid Bandar Tenggara. Eh. Ha, Al-Husna Bandar Tenggara. Masjid Al-Husna Bandar Tenggara. Semoga apa, apa, hari pertemuan kali ini sebagai satu apa, suntikan lah hmm. untuk kita buat video akan datang. Kalau diberi peluang lagi, kita buat kat sini lagi lah. Hmm. Ha, InsyaAllah. Eh. Jadi saya akhiri dengan Wabilahi Taufiq Walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.